pikiran yang pagi ya. Kasarau jungkro ku ya. Ganti dulu, Pak. Diterusin apa mana? Jangan ada di pulau di mana. Di tono ke tisu rakyat yang kita tinggal. Ini kakak. Ayo, turun. Yara. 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 Ati Yara. Foto berdua sisi sama adek. Hei. Yara. Sini sini, sini berdua foto. Dua sini. Sini. Eh. Dra. Amin.